pemilik klub Johor Darul Ta'zim JDT. Tunku Mahkota Johor TMJ memaklumkan bahawa JDT tidak menerima sebarang tawaran daripada mana-mana pasukan luar negara untuk mendapatkan khidmat Arif Aiman. Pemain berusia 20 tahun itu sebelum ini kuat dikaitkan akan berhijrah ke pasukan luar negara dengan beberapa pasukan di Liga Jepun dan Korea menunjukkan minat untuk mendapatkan pemain ini. Ini termasuklah pasukan J1 League, Kashiwa Reysol yang dikatakan berminat untuk membawa masuk pemain sayap JDT ini bagi memantapkan jentera pasukan. Perkara ini bagaimanapun dijelaskan oleh TMJ untuk menutup segala spekulasi di media sosial. Buat masa ini kami tiada menerima mana-mana tawaran, tetapi saya sebagai pemilik kelab sangat berterus terang, saya bertanggungjawab atas nilai komersial kelab dan kejayaan kelab di atas padang. Kalau ada siapa-siapa nak bagi duit tawaran yang boleh memberi JDT manfaat daripada pendapatan tersebut, kelab kami bukan penjara. Sesiapa sahaja boleh keluar daripada sini, jelas TMJ. Arif Aiman juga turut mencetuskan fenomena apabila sudah meledak 4 gol dan mencatat 2 bantuan gol setakat ini.